Seterusnya kita pergi kepada soalan lab ke-6 kita. Okey, tengok pada soalan yang pertama, dia suruh kita cari approximation for the following function. So, tengok pada soalan A, dia suruh kita cari fourth approximation bagi function fx dengan interval 1 hingga 2. So, kat sini soalan dia nak fourth approximation, maksudnya awak kena cari nilai x pada iteration yang ke-4, di mana function yang diberi dengan interval A dan B. Kat sini A adalah 1, B adalah 2. So, sebelum kita buat MATLAB coding kita, kita kena buat algoritma dulu. Ini adalah algoritma bagi 1A. So, kat sini awak kena declare dulu function, iaitu X kuasa 4 tolak 7. Lepas tu awak declare A, declare B. Lepas tu start iteration kita. Lepas tu awak kena buka if else loop dengan condition FA darab FB lebih besar daripada kosong. Kalau FA darab FB lebih besar daripada kosong, maksudnya kita tak boleh buat bisection method kita. Sebab tu kita kena display wrong choice. Lepas tu, else, kalau condition kat sini false, baru dah dimasuk pada else. So, sekarang ni dalam else ni adalah bisection method kita. So, bisection method kita bermula dengan kita cari midpoint dulu. So, midpoint kat sini kita anggap sebab kita declare sebagai X sama dengan A plus B bahagi dengan 2. Lepas tu baru kita start while loop kita, di mana iteration untuk buat table-table tu kita start kat sini. So kalau iteration kurang daripada 4, barulah kita jalankan apa ni, kita run benda yang ada kat dalam while ni. So tengok iteration kita kenapa lebih kurang sama dengan 4, sebab soalan nak fourth approximation. So masuk pada iteration while loop ni, masuk dalam while loop ni, barulah dia ada if. Kenapa kena guna if ni? Sebab kita ada condition untuk buat, untuk teruskan kepada iteration seterusnya kan. So condition dia fx darab dengan fa kalau kurang lebih kurang daripada kosong, maksudnya nilai midpoint awak yang sebelum ni tu adalah nilai yang baru. Kalau tak, else nilai midpoint awak ni adalah nilai A yang baru. So dah ada nilai A ataupun B yang baru tu, awak kena cari midpoint yang baru. So dah dapat midpoint yang baru kan. Lepas dapat midpoint yang baru, awak kena naikkan iteration awak. Lepas tu awak naikkan iteration, dia akan pergi kepada sini, pada while ni. Pergi pada while ni. Lepas tu dia run balik sampailah iteration awak tu false, maksudnya dia adalah 4. So barulah dia pergi kepada, baru kalau lah condition kat sini adalah false, barulah dia endkan while ni. So lepas awak dah dapat semua, so last kali awak akan dapat nilai X kan. So awak akan ke last kali tu awak kena display nilai X. Okay, tu algoritma untuk awak punya soalan ni. So untuk buat function, awak kena guna, untuk buat coding awak kena guna anonymous function untuk perkenalkan function awak. So awak kena guna syntax f. F ni adalah mana-mana variable awak nak guna function ke, func ke, mana-mana boleh. So saya kat sini untuk contoh ni saya guna f sama dengan a buka kurungan argument list tutup kurungan expression. So expression ni awak kena letak function awak. Contoh tadi soalan 1a adalah x kuasa 4 tolak 7. So, argument list ni adalah nilai apa yang awak nak input nanti. Nilai variable mana yang awak nak input. So, dalam expression ni tak ada x kuasa 4 tolak 7. So, awak nak input x kan nanti. So, dalam argument list kena letak variable x. Okay, saya tunjuk contoh. Ni, sekarang ni soalan dia nak cari power nilai bila x ni dikuasakan dengan n. So, value yang akan dimasukkan dalam x kuasa n ni adalah x dengan n. Sebab itulah saya guna argument list x dengan n. So, tengok contoh dia kat sini. Soalan yang pertama ni, untuk result 1 ni, dia sebenarnya nak cari kuasa bagi 3 kuasa 2. Lepas soalan yang kedua ni, 5 kuasa 6. Sebab tu dia guna macam ni. Okay, faham kat sini? Kita teruskan kepada MATLAB coding kita. Okay, untuk soalan ni, awak kena guna sims x. Saya rasa mungkin ramai akan ada masalah berkaitan dengan sims x ni. So, saya cadangkan awak, sama ada awak tengok balik cara untuk selesaikan, awak cari balik macam mana nak selesaikan simulat map toolbox tu, ataupun awak boleh guna MATLAB secara online. So saya cadang ke kalau
elok awak guna MATLAB online. Senang. Okay. So, awak kena guna type Sims apps untuk perkenalkan apps kita. Lepas tu, saya guna F. Sama dengan alias ataupun add. Buka kurungan X. Oh, so, kat sini kita guna kita punya argument list. Argument list dalam ni adalah X. Lepas tu, awak kena masukkan function awak. So, tengok soalan kita tadi. Function kita adalah X kuasa 4 tolak 7 kan. So, yang kita nak masukkan ni lah adalah X kat sini. So, awak dah selesaikan declare awak punya function. Lepas tu, awak declare nilai A. A sama dengan 1, declarekan nilai B. B sama dengan 2. Okay, lepas tu kat sini kita kena start iteration kita. Okay, iteration kat sini. Lepas tu, lepas kita buat iteration, barulah kita masuk pada if else kita. If FA darab dengan FB lebih besar berkosong, lebih besar daripada kosong, awak kena coding kena display wrong choice. Oh sorry, yang dalam display tak, awak kena letak apostrophe yang tanda satu je, tu je. Lepas tu tutup kurungan. Lepas tu awak kena type else untuk condition yang kalau condition ni false. Barulah kita start by section method kita punya start. So awak kena declare, kena buat midpoint. Okay, ni adalah formula midpoint. A plus T bahagi dengan 2, letak semicolon. Dalam, lepas pada midpoint, kita kena buka while loop. So, while loop kita adalah iteration lebih kecil daripada 4. Lepas tu, dalam iteration while, dalam loop while ni, kita ada if. So, if FA, oh sorry. Oh betul lah, FA darab dengan FX. FX ni adalah F yang dimasukkan dengan midpoint lebih kurang daripada kosong. Nilai midpoint awak ni akan jadi nilai B yang baru. Sebab tu kita kena guna B equal to X. Else untuk condition untuk if ni, kalau dia false, X akan midpoint ni akan jadi nilai A yang baru. So kita tutup if loop ni, if else loop yang ni. Lepas tu kita teruskan dalam while formula, nak letak dalam while. Kat sini kita dah dapatkan nilai A dan B yang baru. Baru kita teruskan cari midpoint di antara interval tu. So kita kena guna interval ni. So, ni akan jadi midpoint yang baru, X ni. Lepas tu, kita naikkan iteration kita. Iteration ni adalah untuk iteration while loop kita. Lepas tu, dia akan run selagi condition tak selagi condition tu adalah true. So, kat sini kita dah siap kita punya while loop kita. Lepas tu, end ni adalah untuk tutup while loop kat sini. Lepas tu kita kena tekan end juga untuk tutup if else kita punya loop ni. Kemudian kita dah lepas kita dah buat semua-semua ni, kita dah akan dapat nilai yang last kali tu kan, nilai X yang last kali. So kita kena type F print F untuk keluarkan kita punya root yang last kali tu, jawapan pada iteration yang keempat. So kat sini saya akan guna ayat the root is, lepas tu saya guna
modulus C slash ke ke kanan eh. Ha. Lepas tu N. Lepas tu apostrophe comma X tutup kurungan. Okey, kat sini dalam ni kan saya letak tanda percentage G ni, maksud dia adalah kita akan panggil nilai X yang last kali tu, nilai X ni ke dalam dalam G, dalam percentage G. So dia akan keluar result dia kat sini. So sekarang kita run kita punya coding ni, tengok tak pun dia apa. Lambat sikit. So baru buat. Okay, so ni adalah jawapan awak. So root awak pada iteration, pada fourth approximation adalah 1.6875. So ni awak punya jawapan. Okay, so coding ni awak boleh guna untuk soalan nombor 1. Sama je, cuma kita kena ubah interval, kita kena ubah iteration, kita kena ubah function. Okay, kita tengok pada soalan yang kedua pula. 1/2x tolak dengan cube root x plus 1 dengan interval 3, 4. Lepas tu dia nak iteration yang ketiga kan. So kita ubah je kat sini. Kat sini kita ubah. Okay, untuk soalan ketiga kita ubah 1/2 darab dengan x tolak x tambah 1 kuasa 1/3. Okey, ni maksudnya cube root bagi x plus 1 eh. Okey, lepas tu kita tukar nilai a dan b. Nilai a kita kat sini ada 3, b adalah 4. Lepas tu iteration dalam ni pada while ni aku kena ubah kepada 3 sebab soalan dia nak third approximation. So dah siap punya ni, so I'll run. So dapatlah value root bagi soalan B, 3.125. So teruskan balik dengan soalan C. Tengok soalan C, dia nak cari fifth the approximation yang kelima pada function yang diberikan dengan initial interval 2, 3. So ganti je balik macam biasa, guna coding yang sama je. Tolak 3 darab X kuasa 3 tambah 5 darab X kuasa 2 tambah 14 darab X tolak 16. So check betul ke tak punya function ni ikut silap. Okay, lepas tu awak gantikan nilai A yang untuk soalan ni adalah 2. Lepas tu B adalah 3. Lepas tu iteration kat sini kena ubah jadi 5 sebab dia nak fifth approximation. So awak run je. Dah dapat 2.65625. So ni awak punya fifth approximation untuk soalan C. Yang soalan D pula, dia suruh cari solution X kuasa 2 tolak X tolak 2 sama dengan X dengan initial interval 0 hingga 3. Dia nak fourth approximation. So balik kepada soalan kita kat atas ni, kena type X kuasa 2 tolak X tolak 2 sama dengan X. So kat sini kena ubah 0, 3 dah betul dah. Dalam while ni, while iteration, kita kena ubah jadi 4. So run. Jawapan dia adalah 2.8125. So macam ni je. Lepas tu untuk soalan E pula, X kuasa 4 tolak 2 sama dengan X tambah 1 dengan interval 0, 2. Dia nak fifth approximation. So kat sini ni kita ubah function dia. Dia sama je step dia, just ubah function je. Function dengan dia punya A dan B sekaligus sekali dengan dia punya apa, iteration. Okay, untuk soalan E ni X
cos 4 tolak 2 sama dengan x tambah 1. Kalau tak nak buat space besar satu macam saya, ya, nak buat macam ni pun tak apa. Dapat-dapat macam ni, tak salah pun. Macam ni, so lepas tu ubah A. Sorry. Ubah A. A kat sini adalah kosong, B adalah 2. Lepas tu iteration dia nak 5. So 5. So run je. Dapatlah 1.9375. So setakat tu je untuk soalan 1. Kita teruskan dengan soalan yang kedua kita pula.